Isa telah memberitahu murid-muridnya bahawa baginda harus menderita dan mati, tetapi baginda akan bangkit daripada kematian pada hari ketiga. Ketika hari Paskah, semasa baginda makan bersama-sama dengan mereka, baginda memberitahu mereka bahawa salah seorang daripada mereka akan mengkhianati baginda dan menyerahkan baginda untuk mati pada malam itu juga. Mereka berasa risau dan mula bertanya antara satu sama lain siapakah yang akan menjadi pengkhianat. Mereka tidak faham ketika itu bahawa Isa merujuk kepada Yudas. Selepas makan malam, Isa pergi bersama dengan murid-muridnya ke Bukit Zaitun untuk berdoa. Tiba-tiba, Yudas datang dengan sekumpulan orang ramai yang bersenjatakan pedang dan belantan. Pemimpin-pemimpin agama dan ketua imam telah mengutus mereka. Yudas mendekati Isa dan mencium baginda, dan itu adalah isyarat kepada orang ramai yang bersama-sama dengannya untuk menangkap baginda. Mereka membawanya kepada para pemimpin agama untuk membicarakannya. Mereka mencari tuduhan yang boleh mereka gunakan terhadapnya untuk mengutuk dan membunuhnya. Ketua imam berpaling kepada Isa dan berkata, "Adakah engkau Al-Masih, anak Allah?" Isa menjawab, "Ya, akulah yang engkau katakan itu." Jadi ketua imam mula berteriak dan mengoyakkan pakaiannya dan berkata, "Dia ialah seorang penghujat. Dia berhak mati." Maka mereka membawanya kepada gubernur dan menuduhnya mengkhianati, menghasut rakyat menentang penguasa Rom, dan mengaku sebagai raja orang Yahudi. Apabila Isa tidak menjawab apa-apa soalan yang diajukan oleh gubernur kepadanya, gubernur itu mengancamnya dan bertanya kepadanya, "Tidak mahukah engkau bercakap denganku? Tidakkah engkau tahu bahawa aku berkuasa untuk melepaskan engkau dan berkuasa untuk menyalibkan engkau?" Isa menjawabnya, "Tidak seorang pun dapat mengambil nyawaku daripadaku. Aku menyerahkan nyawaku dengan rela hati." Gubernur tidak mendapati Isa bersalah, tetapi apabila dia mendengar orang ramai yang mendesak itu berteriak, "Salibkan dia! Salibkan dia!" Dia menyerahkan Isa kepada mereka dan berkata kepada mereka, "Darahnya ada pada lehermu." Maka askar-askar itu mengambilnya, menanggalkan pakaiannya, memukulnya dan menyebatnya. Kemudian mereka menyuruh baginda memikul salibnya melintasi kota ke tempat baginda akan disalibkan. Sepanjang jalan itu, ramai orang mengikut dia, dan ada wanita menangis dan memukul diri mereka sendiri. Apabila mereka tiba, mereka membaringkan baginda di atas kayu salib, memakukan tangan dan kakinya pada kayu salib, dan menyalibkan baginda di antara dua orang penjenayah, seorang di sebelah kanannya dan seorang lagi di sebelah kirinya. Dan mereka memakukan papan tanda yang berbunyi, "Inilah Raja orang Yahudi." Kedua-duanya, tentera dan orang ramai yang berada di sana berteriak kepadanya, mengutuk dan menghinanya. Tetapi Al-Masih mengangkat kepalanya ke langit dan berkata, "Bapa, ampunilah mereka kerana mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan." Salah seorang daripada dua orang penjenayah yang disalibkan bersama Isa mula menghujat, mengutuk dan mengejek Isa dan berkata, "Bukankah engkau Al-Masih? Maka selamatkanlah dirimu dan selamatkanlah kami bersamamu." Tetapi penjenayah kedua menjerit kepada yang pertama dan menegurnya dengan berkata, "Apakah engkau tidak takut kepada Tuhan? Engkau dan aku layak disalibkan atas apa yang telah kita lakukan." Tetapi dia tidak melakukan apa-apa pun untuk menerimanya. Kemudian dia berpaling kepada Isa dan berkata, "Ingatlah aku di dalam Firdausmu." Isa menjawabnya, "Hari ini juga engkau akan bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus." Pada waktu tengah hari, matahari lenyap dan hari pun menjadi gelap. Isa berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke tanganmu kuserahkan jiwaku." Lalu mati.
Dan pada saat itu juga terjadilah gempa bumi dan tirai bait suci terbelah dua, dari atas ke bawah. Salah satu tuduhan orang Yahudi terhadap Isa adalah apa yang baginda katakan tentang dirinya sendiri dengan mengatakan bahawa baginda adalah anak Allah. Pemahaman mereka tentang ungkapan ini adalah dari sudut fizikal. Adakah pemahaman mereka betul? Isa mempunyai kuasa untuk menghalang penyalibannya. Menurut anda, mengapakah baginda memilih untuk disalibkan? Bagaimanakah kita tahu bahawa kematian Isa bukanlah satu kebetulan dan tidak mengejutkan? Atas dasar apakah Isa berjanji bahawa penjenayah itu akan bersamanya di Firdaus sedangkan penjenayah itu tidak mempunyai masa untuk melakukan apa-apa perbuatan baik atau menjalani kehidupan yang akan menyenangkan Allah?